Hormat Perdana Menteri hari, hari ini telah mempengerusikan mesyuarat Majlis Kewangan Negara tahun 2025 yang turut dihadiri oleh Yang Amat Berhormat Premier, Menteri-Menteri Besar dan juga Ketua-Ketua Menteri. Antara persetujuan utama yang telah diluluskan adalah peningkatan kadar pemberian mengikut bilangan orang atau Capitation Grant kepada Kerajaan Negeri sebanyak 25% atau RM100%. 109 juta kepada RM548 juta. Ini merupakan kali pertama kadar ini disemak sejak tahun 2002. Secara keseluruhan, pemberian kerajaan persekutuan kepada kerajaan negeri ditingkatkan lagi kepada RM9.8 bilion untuk tahun 2025 berbanding RM9.3 bilion pada tahun lalu. Ya, Amat Berhormat Perdana Menteri juga berkata peningkatan peruntukan ini adalah untuk membantu kerajaan negeri menyempurnakan perkhidmatan kepada rakyat. Beliau juga menekankan kerajaan madani terus bertekad untuk memastikan hubungan dengan semua kerajaan negeri kekal utuh demi kebaikan dan kesejahteraan rakyat Malaysia keseluruhannya. Yang Mahbub Mat, Perdana Menteri juga hari ini turut uh, mempengerusikan mesyuarat ke-33 pihak berkuasa pelaksanaan koridor utara NCIA. Di mana dalam mesyuarat sebentar tadi, Perdana Menteri telah pun menyentuh tentang pencapaian bagi tahun 2024 di mana bagi kawasan NCR sebanyak 64.7 bilion ringgit pelaburan dan lebih 14000 peluang pekerjaan berjaya direalisasikan pada tahun 2024. Ini menunjukkan kepentingan membuat keputusan dengan pantas dalam mana-mana cadangan pelaburan yang dibawa oleh pelabur dalam dan luar negara. Mesyuarat juga turut membincangkan terkait kerjasama strategik dalam industri semikonduktor di mana pihak koridor pihak Koridor Berkuasa Pelaksanaan Koridor Utara perlu mengambil peluang untuk memperkasakan lagi pembangunan dalam industri semikonduktor. NCR juga perlu mewujudkan sebuah ekosistem pembangunan bakat yang menyeluruh sebagai pelengkap pelaburan di wilayah Utara. Ini merangkumi beberapa segmen iaitu program pembangunan kemahiran di peringkat tertiari. Program intervensi strategik bagi meningkatkan keboleh pasaran graduan serta program peningkatan kemahiran pekerja dalam industri. Baik, menyentuh hal-hal berasingan, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri juga aa, memberi peringatan kepada semua agar usah guna kesempatan untuk membakar dan mengapi-apikan sentimen perkauman dalam menanam bibit kebencian. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sedar bahawa wujud usaha jahat sesetengah pihak yang berkepentingan yang cuba menanam persepsi double standard dalam mengambil tindakan. Ini tuduhan liar yang tidak ada asas sama sekali. Sesiapa pun yang menghina mana-mana agama di Malaysia akan tetap disiasat dan didakwa. Mengambil beberapa contoh di mana yang pertamanya apabila kalimah Allah dipersendakan melalui penjualan stokin syarikat dan pembekal masing-masing didenda RM60,000. Seorang lelaki mempersenda perkataan Allah didenda RM12,000 dan dipenjara 6 bulan. Peniaga jagung bakar letak notis perkauman didenda RM400 dan yang terbaru Haris Iskandar dan Sesila Yap masing-masing didenda RM10,000. Tuduhan dan persepsi kononnya kerajaan berdiam apabila agama Islam dihina adalah fitnah dan tidak berasas sama sekali. Dalam kes yang saya senaraikan tadi, jelas semuanya disiasat, didakwa dan akhirnya dihukum. Dan kesemua tindakan tersebut adalah berasaskan peruntukan undang-undang sedia ada dan setiap kes yang ada punca pelaporan akan melalui jalur, jalur proses dan hukum negara. Ini mesej yang tegas buat semua rakyat Malaysia untuk menghentikan budaya menghina mana-mana agama, budaya dan kaum di mana-mana ruang di Malaysia. Usah biarkan hal-hal remeh merobohkan kekuatan dan keunikan kita tak kala negara sedang berkembang dan berada pada trajektori yang terbaik. Baik, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri turut aa, memberi perhatian kepada penarikan semula kenyataan fitnah yang dilemparkan oleh ahli parlimen Kuala Terengganu di mana Yang Amat Berhormat PM berhasrat untuk tidak meneruskan persengketaan ini atas semangat dan penegasan dari bulan Ramadan yang mulia agar kita mengambil pengajaran untuk tidak bermudah dalam melemparkan sesuatu tuduhan kepada insan yang lain. Ini kerana ia bukan sahaja menimbulkan fitnah kepada yang tertuduh malah ia turut mengembalikan fitnah kepada si penuduh. Amalan celik sebegini mesti dihentikan dan tidak dibudayakan terutamanya di kalangan masyarakat. Dan sesungguhnya maafkan itu tidak sama sekali merendahkan darjat manusia bahkan mengangkat kedudukan hamba di sisi Tuhannya. Amalan berpuasa juga mesti menjentik damir manusia agar kembali kepada fitrah asal kejadian termasuk menghidupkan budaya wacana yang segar dan menolak amalan fitnah memfitnah. Baik, sekian aa, laporan ataupun taklimat aa, harian daripada Pejabat Perdana Menteri. Aa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.